Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tazakkura wa tazkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ilal huda wa dalalah alal khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi lillahi ta'ala. Saudara para pendengar Radio Manis FM, mudah-mudahan dirahmati Allah sekalian. Salam pertemuan menerusi slot Baldatun Tayyibatun wa Rabbun Ghafur. Di dalam pertemuan kita kali ini, kita akan melihat beberapa pesan-pesan ayat-ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah sampaikan khusus kepada orang-orang yang beriman supaya mereka mengambil pelajaran dalam kehidupan. Ada satu arahan Allah di dalam surah Al-Ankabut ayat ke-56. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya bumiku ini sangat luas, maka tetaplah kamu menyembah dan mengabdikan diri kepadaku. Surah Al-Ankabut ayat 56. Saudara, ketika orang semakin ramai beriman kepada Allah dan juga Rasulnya, dan ramai ketika itu sudah secara sukarela masuk Islam, maka mereka ketika itu telah dimusuhi pula oleh musyrikin-musyrikin di Mekah. Bahkan ramai di antara mereka yang telah dianiaya dan diseksa oleh tuan-tuan mereka. Oleh sebab itulah Allah Ta'ala menerusi ayat ini telah memerintahkan kepada orang Islam untuk hijrah ataupun pindah daripada Makkah menuju ke satu tempat yang lebih aman demi untuk nak menyelamatkan agama Islam daripada gangguan-gangguan Abu Jahal dan juga kawan-kawannya. Sebab itu Allah Ta'ala menggunakan kalimat Inna ardi wasi'atun, sesungguhnya bumiku ini sangat luas, sebagai nak menunjukkan isyarat Allah kepada orang beriman supaya pindahlah ke tempat lain, kerana bumi Allah ini bukanlah Mekah sahaja. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri telah memimpin penghijrahan orang-orang beriman ini daripada Mekah menuju ke Madinah. Dan daripada Madinah itu Nabi SAW telah membangun kedaulatan Islam yang akhirnya pada catatan sejarah dia telah membebaskan Mekah secara total daripada kekafiran dan kemusyrikan. Sebab itu yang penting Allah Ta'ala sebut di dalam arahan ini, fa iyaya fa'budun, tetaplah kamu istiqamah menyembah dan mengabdikan diri kepada aku, kata Allah. Iaitu kalau di satu tempat sudah tidak selamat, pindahlah ke tempat lain, asalkan ibadah kamu tidak terganggu, masih dapat terus melakukan ibadah kepadaku. Saudara, mengapakah begitu penting sekali kita melaksana dan melakukan ibadah kepada Allah? Kalau ada yang bertanya soalan seperti ini, maka jawabnya ya. Kerana kita semua sebagai manusia akan menghadapi kematian.
Dan hidup di dunia ini semuanya bersifat sementara. Nanti selepas daripada zaman ataupun babak kematian, kita akan berpindah pula ke alam akhirat, meneruskan perjalanan sama ada ke syurga ataupun neraka. Sebab itu apabila memikirkan tentang ada lagi kehidupan selepas daripada kematian, maka wajar bagi seorang yang beriman itu memantapkan ibadatnya kepada Allah dan menjadikan Allah sebagai matlamat kehidupannya. Sebab itu saudara sekalian, ada satu hadis Nabi SAW, dia pernah berpesan kepada ramai para sahabatnya, antaranya Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Dia bercerita, kuntu khalfan Nabi SAW yauman faqal ya ghulam inni uallimuka kalimatin. Kata Ibn Abbas, satu hari saya duduk di belakang Nabi dan Nabi pun berpesan pada saya, wahai anak, aku ingin mengajarkan kamu beberapa ajaran dan pesanan. Kamu pegang elok-elok dan laksanakan segala arahan ini. Pertama kata Nabi, ihfazillah yahfazka. Jagalah Allah, nescaya Allah akan menjaga kamu. Sebab itu dalam suasana kita berada pada ujian pandemik misalnya, kita berada dalam suasana ekonomi yang semakin sakit, siapa di kalangan kita yang tidak mahu hidupnya dijaga oleh Allah, khususnya dalam musim-musim susah sebegini? Siapa yang tidak mahu? Ihfazillah yahfazka. Jagalah Allah, Allah akan jaga kamu. Ulama membahaskan apa yang dimaksudkan cara kita nak menjaga Allah. Caranya adalah dengan menjaga batasan-batasannya, menjaga hak-haknya, menjaga perintah-perintah serta larangan-larangannya. Yang kedua, kata Ibn Abbas, Nabi berpesan kepada beliau, ihfazillaha tajidhu tujahaka. Kata Nabi, wahai Ibn Abbas, jagalah Allah, nescaya kau akan dapati Allah sentiasa di depanmu. Sekarang ini musim-musim pandemik, ramai menggunakan hashtag kita jaga kita. Tidak salah, ada maksud, kita boleh terima. Tetapi kalau nak memastikan kita keluar daripada wabak dan kemelut ini, ayuh kita tukar hashtag Allah jaga kita. Allah jaga kita. Ihfazillah tajidhu tujahaka. Kamu jaga Allah, nescaya Allah akan sentiasa di depanmu, iaitu menjaga kamu. Yang ketiga, kata Ibn Abbas, Nabi berpesan, iza sa'alta fas'alillah. Kalau kamu minta sesuatu, mintalah kepada Allah. Tidak salah meminta kepada manusia, tetapi minta kepada Allah terlebih dahulu sebelum meminta kepada manusia. Seorang penjaga Arab ada mengatakan, la tas'alanna bani Adam hajah wa salil ladzi abwabuhu la yuhjab. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani Adam hina yus'alu yaghdabu. Kata penjaga Arab, jangan kamu meminta-minta kepada hamba, tapi mintalah kepada pemilik pintu yang sentiasa terbuka. Sesungguhnya Allah sangat murka jika kamu tidak meminta kepadanya, sedangkan anak-anak Adam akan murka jika kau meminta kepada mereka. Justru itu, iza sa'alta fas'alillah. Kalau nak minta, mintalah kepada Allah, kerana Allah serba maha. Allah maha kaya, Allah maha gagah, Allah maha pengasih. Segala-gala maha ada pada Allah. Dan Allah tidak pernah tidur. Tapi kalau minta bantuan dengan makhluk, makhluk tidur. Sebab itu dalam hidup mesti ada duit.
Apa erti duit? Bukannya fulus, tetapi DUIT. Perlu ada doa, ada usaha, ada ikhtiar, ada tawakal. Minta kepada Allah jaga kehidupan kita. Ini untaian kalimat ketiga yang dipesan oleh Nabi SAW kepada Ibnu Abbas. Yang keempat, kata Ibnu Abbas, Nabi telah berpesan kepada dia, wa iza sta'anta fasta'in billah. Kalau kau nak minta pertolongan, maka mohonlah kepada Allah. Itulah sebabnya kita diwajibkan untuk berdoa dalam semayang kita. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu sajalah kami menyembah, dan hanya kepadamu sajalah kami mohon pertolongan. Surah Al-Fatihah ayat yang keempat. Berdoalah, tapi doa mestilah dengan kesungguhan dan yakin bahawa doa itu akan dikabulkan. Allah takkan terima doa orang yang 50-50. Kata Nabi, ud'ullah wa antum muqinuna bil ijabati wa'lamu anna Allah la yastajibu du'aan min qalbil ghafilin lahin. Hadis riwayat At-Tirmizi. Kata Nabi, mintalah kepada Allah dalam keadaan kamu muqinuna bil ijabati. Kamu yakin doa itu diijabah atau dimakbulkan oleh Allah. Mesti yakin. Ada orang dia berdoa kepada Allah 50-50. Dia mengangkat tangan berdoa depan Kaabah. Kebetulan dia ni kontraktor, banyak masuk tender projek sana sini. Dia doa, ya Allah, bagilah aku menang tender ini, ya Allah. Kalau dapat projek ini, bolehlah aku melaksanakan banyak tanggungjawab ini, ya Allah. Berilah aku, ya Allah. Tapi kalau nak beri, tak beri, tak apa, aku redha, ya Allah. Tak boleh. Doa dengan Allah Ta'ala, kata Nabi, muqinuna bil ijabah. Mesti confident doa itu diterima. Wa'lamu anna Allah la yastajibu du'a min qalbin ghafilin lahin. Allah tak sudi terima doa daripada orang yang lalai dan tidak bersungguh-sungguh. Jadi bersungguh-sungguh berdoa kepada Allah. Yang kelima, kata Ibnu Abbas, Nabi telah berpesan kepada beliau untaian kalimat yang kelima, wa'lam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu laka. Ketahuilah wahai Ibnu Abbas, seandainya seluruh umat bersatu untuk memberimu sesuatu yang menguntungkan kamu, percayalah perkara itu tidak akan kamu perolehi selain daripada apa yang telah Allah tetapkan sahaja untuk kamu. Apa artinya? Di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita untuk percaya dan beriman kepada qada dan qadar, takdir ketentuan Allah. Walaupun satu dunia nak memberi manfaat kepada kita, tapi kalau Allah tidak izinkan, ianya takkan terjadi. Itu yang kelima. Yang keenam, kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Nabi berpesan kepada dia, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi syai'in lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu alaika. Dan seandainya musuh kamu bersatu untuk melakukan sesuatu yang membahayakan kamu, maka hal itu tidak akan membahayakan kamu kecuali apa yang telah Allah tetapkan sahaja untuk kamu. Artinya, kalau satu dunia nak berusaha memberi ancaman kepada kita, silakan. Kerana kalau Allah tidak izinkan, ancaman itu tidak akan terjadi kepada kita. Sebagaimana Nabi Ibrahim AS, ketika baginda dicampakkan ke dalam api, Nabi Ibrahim tidak lekang-lekang membaca hasbi Allah ni'mal wakil, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim.
Hanya Allah lah yang boleh melindungkan aku ketika ini. Tidak ada daya, tidak ada upaya melainkan dengan kekuatan dan pertolongan daripada Allah. Disebabkan Nabi Ibrahim gantungkan hidupnya dengan Allah, Allah selamatkan dia daripada bakaran api yang begitu besar. Soalan, adakah Nabi Ibrahim diselamatkan dalam keadaan api di sekelilingnya itu dipadamkan oleh Allah? Tidak. Api tersebut masih lagi menjulang-julang, bernyala-nyala. Allah tidak memadamkan api, tetapi Allah menyelamatkan Ibrahim daripada kobaran api tersebut. Maka samalah kita dalam suasana ujian pandemik ini. Mungkin tak akan hilang. 1 tahun, 2 tahun COVID-19 ini tak mungkin payah untuk hilang dalam masa yang terdekat. Sebagaimana api yang Nabi Ibrahim dibakar dulu, api itu tidak padam. Tapi yang diselamatkan adalah Ibrahim AS. Maka dengan kita minta kepada Allah, Allah akan selamatkan kita sebagaimana Allah selamatkan Nabi Ibrahim ketika dibakar oleh api neraka, oleh api yang membakar. Kemudian yang ketujuh, kata Ibn Abbas, Nabi SAW berpesan kepada beliau, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Pena telah diangkat dan lembaran-lembaran telah pun kering. Apa artinya? Yang dimaksudkan dengan pena dalam hadis ini adalah pena yang menulis seluruh takdir manusia. Maknanya pena itu telah diangkat, tak ditulis lagi. Sedangkan yang dimaksudkan sebagai suhuf ataupun lembaran-lembaran adalah lembaran yang digunakan untuk mencatatkan segala takdir. Maknanya Nabi nak mengajarkan seluruh perkara, seluruh kejadian yang sedang berlaku, akan berlaku, yang telah berlaku, semuanya telah ditetapkan oleh Allah. Maka apapun yang telah ditetapkan untuk kita, baik buruknya, pasti akan terjadi. Tidak ada gunanya kita berkeluh kesah terhadap apa saja yang menimpa kita. Sebab itu, kalau orang memahami segala-galanya ini datang daripada Allah, maka hidupnya akan tenang. Sebab itulah, saudara, musibah-musibah yang menimpa manusia, semuanya telah dicatatkan oleh Allah 50,000 tahun sebelum Allah menciptakan langit dan bumi. Kata Abdullah bin Amr bin Al-As, kataballahu maqadiral khalaiq qabla an yakhluqas samawati wal arda bi 50,000 sanatin. Allah telah mencatat takdir setiap makhluk sebelum ataupun 50,000 tahun sebelum Allah menciptakan langit dan juga bumi. Maka meletakkan hadis-hadis ini sebagai pedoman dalam kehidupan kita akan membuatkan hati tenang, nyaman, jauh daripada sebarang keresahan. Sebab itu ingatlah saudara, apa saja yang berlaku di sekeliling kita, semuanya dalam aturan Allah. Ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabim mubin. Dan tidak ada sehelai daun pun yang gugur, melainkan Allah tahu kejadian itu. Dan tidak jatuh sebutir biji pun dalam kegelapan bumi yang tidak diketahui oleh sesuatu, sama ada basah ataupun kering, illa fi kitabim mubin, melainkan semuanya telah tertulis dalam kitab yang nyata, iaitu Lauhul Mahfuz. Ini Allah rekodkan dalam surah Al-An'am ayat 59. Maka saudara, kalau daun sehelai yang gugur pun Allah Ta'ala yang mengaturkan,
maka apakah susah sangat bagi Allah untuk mengatur kehidupan manusia yang lebih besar lagi? Semuanya di dalam ilmu dan pengetahuan Allah. Sebab itu Nabi SAW mengajarkan kepada Ibn Abbas, hidup mesti diteruskan. Hidup mesti diteruskan. Jika kita mengambil risiko, mungkin kita akan gagal. Jika kita tidak mengambil risiko, kita pasti akan gagal. Dan risiko terbesar dalam kehidupan adalah tidak melakukan apa-apa. Sedangkan Allah Ta'ala sebut, inna ardi wasi'atun, bumiku ini luas. Kenapa kamu merasa sulit sekali menjalankan kehidupan? Saudara, dalam suasana sekarang, masyarakat kita dalam serba ketakutan, serba kebimbangan. Kita mengambil kesempatan, marilah kita belajar untuk takut, tetapi takutlah dengan ilmu. Justru kata Syekh Mustafa Al-Maraghi, al-khashiyatu khawfun makrunun bit-ta'zim wal-ilmu bima takhsyah. Takut ini dia mestilah diiringi dengan pengagungan kepada Allah dan mesti mempunyai ilmu terhadap apa yang dia takuti. Ini disebutkan dalam tafsir Al-Maraghi jilid yang ke-13. Manusia sekarang takut, tapi ketakutan ini, kata ulama, mesti dilandaskan kepada ilmu. Kerana kita khawatir kalau hidup kita dalam ketakutan, maka itu tandanya kita kalah dengan permainan halus syaitan. Ini kerana salah satu daripada permainan halus syaitan adalah membisikkan ketakutan. Innama dzalikumus syaitanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Sesungguhnya tidak lain syaitan itu menakut-nakutkan kamu. Justru itu janganlah kamu takut kepada syaitan, tapi takutlah kepada aku kalau kamu benar-benar beriman. Surah Ali Imran ayat 175. Ketakutan tanpa ilmu melahirkan paranoid ataupun germophobia, the fear of germs. Takut kepada benda-benda yang tidak nampak, dan itu merupakan sebahagian daripada mental illness, penyakit mental yang dipanggil OCD, Obsessive Compulsive Disorder. Boleh mendatangkan gila kalau ketakutan yang tidak dikawal dengan ilmu. Sebab itu dalam musim wabak, Nabi mengajarkan satu doa. Kata Anas, Allahumma inni a'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada penyakit sopak, penyakit gila, penyakit kusta, dan apa juga penyakit atau wabak yang melanda. Hadis Abu Daud. Salah satu yang Nabi sebutkan adalah gila. Kita tidak mahu masyarakat kita terganggu mentalnya kerana ketakutan tanpa ilmu. Ayolah sekalian, wahai saudara, hendaklah ingat, hidup di dunia amatlah singkat. Banyakkan amal serta ibadat supaya selamat dunia akhirat. Wahai saudara, dengarkan peri, tunangan hidup adalah mati. Carilah bekalan ketika pagi supaya tak menyesal kemudian nanti. Wahai saudara, dengarlah madah. Baikkan laku, elokkan tingkah. Banyakkan kerja yang berfaedah supaya hidup beroleh berkah. Sekadar itu sembang-sembang pada kesempatan kali ini. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Bertemu lagi pada lain-lain kesempatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.